about it yet? Mm-mm. All right. Okay. Biasa kita mulakan dengan salam. Assalamualaikum semua. Sebelum saya kenalkan diri, saya nak cakap terima kasih untuk setakat ni ada 22 orang yang join kita orang punya live broadcast hari ni. Terima kasih banyak-banyak. Saya akan ingat setiap satu nama korang. Jangan risau, saya hargai setiap satu yang ada dekat live hari ni. Dan semestinya saya akan hargai sampai bila. Okey, jadi macam makin ramai. Okey, terima kasih. Jika nanti dapat hati lah, rumah. Doakanlah saya murah rezeki. Mana tahu, tiba-tiba dia dapat rumah, mesin basuh kan. Adakah rumah je Taria? Okey, hai, saya Aira. Saya Ifa. Saya Nadi. Saya Echa. Echa. Okay. So, macam biasa, dalam kita bersembang-sembang ni, if anything yang apa-apa korang nak share or nak cakap pasal Meloti ni, korang boleh je tweet dengan hashtag Meloti atau just mention je Meloti. InsyaAllah kita akan baca nanti bila kita ada, you know, in between kita baca cerita ke apa, kita akan baca. Okay, so sebelum kita start, kita recap sikit minggu lepas punya topik. Which saya pun tak ingat, apa minggu lepas punya topik eh? Minggu lepas pasal... Pasal rezeki. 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 Okay, saya nak tambah sikit lah memandangkan topik tu sangat mendapat sambutan kan. Saya nak tambahlah, rezeki ni kan, orang sekeliling pun rezeki. Betul. Apa saya cuba cakap adalah, jangan salah pilih orang sekeliling kita. Itu je lah. Apa? Maksud awak kawan? Jangan salah pilih kawan ke? Kawan. Apa-apa je lah. Dan paling penting kan, ini tak ada kaitan dengan rezeki lah. Don't judge a book by its cover. Hari ni saya nak buat tu pepatah saya walaupun tak ada kaitan dengan tajuk. Tapi saya tak baca buku. Saya malas macam mana? Don't judge your phone by its cover lah. Don't judge your phone, okay. Okay, okay. So, jomlah kita officially start. Okay, so topik kita minggu ini adalah... Apa eh? What do you want to hear and from who? Kan? Okay. Betul tak? So, apa yang korang nak dengar dan daripada siapa? Mm-mm, for betul. Example, contoh. Contoh lah kan? Contoh ke awak nak terus cerita, cerita awak ni? Oh, saya terus buka cerita lah. Okay, boleh. Okay, aku. For me, alah, kalau saya opening, dia jadi sedih. Okay lah, saya buat lawak sikit lah. Saya bukan lawak lah. Saya buat cerita yang tak serius sangat lah. Okay, macam contoh lah kan, tadi saya ada tweet kan. Macam tadi saya ada tweet kan. Tadi kan saya kerja kan. So, saya tak tahulah. Maybe sebab hari ni hari Sabtu ke apa. So, memang busy gila. Which yang memang masuk tak sempat nak duduk. Kena terus pakai PPE yang terus bekerja. Dan memang saya tak duduk langsung. Sampai kan, kita orang curi makan in between tau. Selalunya sempat je. Sebab kita orang makan pun 3 minit macam tu je. Nak cakap betapa laju ni kita orang makan. Tapi ini 3 minit pun aku tak sempat nak curi masa. So memang kita orang struggle gila. So apa saya cakap? Lepas tu kita orang sampai macam makan kan? 2-3 suap dah kena panggil. Makan 2-3 suap dah kena panggil. So, at the end, nasi yang sampah. Sebab, yelah, siapa nak makan 2-3 kali kan? Lepas tu, apa saya nak cuba cerita adalah, and then, masa buat kerja dalam pukul 12.30 macam tu, saya nak hantar patient naik ke ward. Patient tu nak admit lah sebab klinik ramai sangat orang juga. So, macam kita orang tolong kan? Nak tolong hantar patient naik ward. Lepas tu, patient tu pun tiba-tiba dalam lift tu cakap macam ni. Ramai ke hari ni? Dia tanya pun. Ramai. Busy sangat. Bayangkan eh. Pagi tu kita orang dah discharge ramai patient. Ada 2 orang je patient yang tinggal kat dalam ward. And then lepas saya masuk shift, tiba-tiba dah jadi 15 patient. Ish, ramai. Yang ada dalam ward lah. Ini tak kira outpatient lah. Lepas tu, saya cakap macam tu lah kat patient kan. Saya cakap tu. Lepas tu, patient tu pun cakap, kesiannya dah makan ke? Kalau awak penat, awak duduklah dulu. Tak apa. Tak payah rushing. Saya tak tahu kenapa, tapi bila dia cakap ayat tu,
tiba-tiba rasa macam, eh tak apa, tak lapar pun. Padahal tadi aku rasa macam jadi rimau dia punya lapar. Dia macam lembut sikit hati. Yalah, bila dengar kata macam tu. Ha, bila orang appreciate kita punya hard work, bila orang appreciate kita punya, you know, orang appreciate, orang nampak kita penat, orang nampak yang kita belum makan. So apa kita belum makan, tapi bila orang cakap, kita terus rasa macam, tak apa tak apa, you are my priority, macam tu. So saya nak cakap, everytime kalau korang pergi hospital ke, betul, kalau korang pergi hospital ke, kalau korang pergi mana-mana tempat yang macam even driver bus ke, you know, sometimes orang cakap, eh, attitude-nya driver bus ni, kau tak tahu apa yang dia lalui, kan? So, apa saya cuba cakap adalah, berbudi bahasa lah. Berbudi lah. Cakap terima kasih je, tak minta lebih. Oh, terima kasih. Macam tu. Kau tak tahu terima kasih kau tu, berapa banyak hati kau boleh comfort. Betul. Betul. Dia hari ni lah. Sebab dia cakap, eh terima kasih, awak pergilah makan dulu ni ni ni. Saya jadi lembut hati tau bila patient cakap macam tu. Actually ini bukan first time lah, tapi tadi tu macam rasa terkesan sangat sebab saya memang lapar yang sampai nak migrain. Lepas tu macam bila dia cakap yang tu, rasa macam hilang sikit migrain. Sikit je lah. Lepas lupa dia cakap tu, migrain balik lah. Asyik aku. Itu je lah kisah saya. Yang first, nampak yang first ada lagi kisah. Okay, macam mana kisah korang? Ifah dah cari minggu-minggu kan, apa kisah Ifah? Eh, kenapa saya kena start dulu eh? Boleh tak orang lain start dulu? I mean, Echa dulu, tak apa. Sebab astaghfirullahaladzim. Sebab saya baru dapat tadi tau sebenarnya idea ni. Dia tak adalah ada cerita sangat pun. Cuma tak cerita. Janganlah gelar semua orang. Tak lagi. Saya baca hashtag ni, saya terhibur. Saya dengan ustaz ni tak boleh lah. Betul lah, saya pun tengah baca hashtag. Nadi, apa macam mana? Cerita lah Nadi. Oh, saya kena cerita. Okay. Hey, belum. Saya nak cerita lah, lemak. Aku sedih lah. Kenapa? Segan tiba-tiba. Oh, sedih. Kenapa? Tak pernah. Nanti saya sambung kesedihan awak. Hello, Nadi. Cerita. Jangan Nadi. Tak. Sebelum tu nak tanya, siapa kat sini anak perempuan sulung? Kita tak ada orang jawab. Mesti tak ada orang jawab. Mungkin ada tweet. Siapa anak perempuan sulung tu? Sini lah reply kat hashtag Meloti. Boleh jumpa geng. Saya nak cerita lah. Saya... Yelah nak cerita lah ni. Sabar. Orang dengar. Cerita lah sebagai anak perempuan sulung ni, dia banyak juga dugaan. Lagi-lagi bila kita dah tak ada ayah. Lepas tu orang sekeliling kita ni asyik asyik nak yang the best je dari kita. Dia tak tahu apa yang kita hadapi, apa yang macam nak cakap lah. Apa yang kita rasa expected orang dekat kita tu tinggi. Contoh macam Nadi zaman belajar dulu, orang nak suruh Nadi dapat apa, belajar rajin, dapat diploma, dapat kerja bagus. Tapi dia tak tahu kita struggle waktu zaman belajar tu macam mana. So, lepas tu bila kita dah kerja, kita dah ada diploma, orang expect kita dapat kerja yang bagus lah. Kira macam kerja Nadi sekarang ni, ramai family tak suka Nadi kerja yang Nadi kerja sekarang ni. Diorang macam, awak ada diploma. Dan sebab Nadi belajar sampai diploma je. Awak ada diploma tapi kenapa kerja macam ni, kenapa tak sambung belajar, kenapa tak apply kerja bagus. Saya tak tahu, kita banyak lagi benda kat belakang kita struggle. Kita ada adik-adik lagi nak support, ada mak,
Lepas tu semua sebab kita dah tak ada ayah, so jadi kita ni yang jadi ketua keluarga. Sebab orang tak tahu, dia tengok kita macam okay je, macam relax, tak ada apa. Tapi belakang kita tak tahu, so kita sendiri macam tak ada tempat nak meluah. So Nadi macam tak suka luah dekat orang tau. Nadi tak suka bercerita, lagi suka seorang-seorang je. Sebab Nadi ni berat mulut. Berat mulut yang lepas tu memang tak suka bercerita dengan orang. Kalau Nadi rasa Nadi nak cerita kat orang tu, memang time tu memang dah tak tahan sangat lah tu, macam nak simpan seseorang. So apa Nadi nak dengar dari mulut diorang, yang diorang cakap Nadi dah buat yang terbaik lah. Yang tak kisahlah kau dah buat yang terbaik, kau dah bantu mak ayah kau. Kisahlah. Nadi, are you okay? Okay. Sedih lah bila tengok ayah pula. Itulah, saya tak okay dekat sini. Nadi, saya cuma nak cakap, awak jangan rasa yang awak tak buat yang terbaik. Sebab awak dah buat apa yang awak mampu. So, don't push yourself too hard. Sebab awak memang dah buat yang terbaik untuk diri awak dan juga untuk orang sekeliling awak. Okay. Nak kurang. Okay. Bunyi sepi ni ada. Korang ni baru opening dan nanya-nanya. Aku tak cerita aku lagi. Sebab saya cerita awal. Yang sesuai di awal. Patutnya, awak patutnya dekat benda ni lah sampai hujung-hujung. Saya nak cakap ni, ada seseorang kan, kalau korang pernah kenal Queen. Dia pernah cakap ayat ni kat saya dan saya nak cakap juga dekat korang dan juga semua melodi yang dengar ni lah, saya nak cakap. You work hard and thank you so much. Always be safe and take care of yourself very, very much. Remember, talk to people it anymore. We human, not superman. Can't always be strong, so don't push yourself so much. We always here and love you. Tak tahu kenapa Queen cakap masa yang saya down lah time ni. And then bila dia cakap macam ni, this kind of word kan, walaupun macam it's just macam, you know, not even one paragraph, tapi sangat membantu saya. So saya nak cakap ayat ni kat semua orang balik. Ingat, kita ni bukan superwoman, kita pun manusia. Dan memanglah kadang kita rasa macam, you know, pendam lagi rasa lega kan, tapi no, you need someone to talk. Betul. Trust me. At least benda remeh pun cakap. Lagi satu, kita tak boleh nak puaskan hati semua orang pun. Sebab kita dah buat yang terbaik. Betul. Tapi orang, mulut orang kan, kita nak tutup macam mana. So tak boleh nak puaskan hati semua orang. Betul. Walau macam mana, walau macam mana baik kita buat pun, walau macam mana kita ni jadi nak sempurna untuk kat mata orang pun, tapi sekali kau tersalah buat, yang jahat je orang nampak. So nasihat saya untuk jadi orang yang happy go lucky, ignore apa orang cakap, bak kata cansuk, do what you want to do. Jangan fikir apa orang cakap, sebab orang, you know, takkan puas dengan apa yang ada. Betul. Okay. So, boleh dah kot kita dengar cerita Ifah pula. Aku curious dengan cerita Ifah. Okay lah, boleh lah. Okay. Apa yang Ifah nak cerita ni pasal dekat office lah. Macam apa yang Ifah selalu cerita dekat yang kawan-kawan Ifah yang Ifah rapat je, yang Ifah punya kerja ni memang susah sangat nak cuti. Kalau macam cuti, even cuti sehari pun, macam-macam benda yang Ifah kena settlekan sehari sebelum cuti tu. Padahal cuti sehari je. Lepas tu sekarang kalau ikutkan, Ifah punya annual leave setahun up to 25. Ada 25 kan. Nak tahu tak, sekarang ni dah bulan 11 tau. Ifah punya annual leave ada baki 20 lagi tak guna.
bayangkan okay. dalam tahun ni dah 10 bulan, Ifa baru guna 5. Ifa rasa Ifa guna 5 tu sebab cuti raya hari tu. Itu je. So lain-lain tu macam bos Ifa memang tak kasih cuti. Ifa pun tak tahu. Sedangkan ramai je dalam office tu, ramai je orang lain yang boleh buat kerja. Tapi tak tahulah kenapa dia tak kasih Ifa cuti tau. So satu je Ifa macam nak dengar daripada bos Ifa. Pergi Ifa, pergilah bercuti 2 minggu. Biarlah lantak kerja ni, tinggalkanlah kerja ni. Sebab kerja sampai bila-bila pun takkan siap. Ifa pergilah bercuti. Ifa nak dengar yang tu je daripada bos. Sebabnya Ifa tak pernah dengar. Sebab selalu kalau Ifa cuti pun memang kena kacau. Phone tu kalau boleh letak airplane mode kot. Macam sampai macam tu. Sebab kita tengah cuti tapi still dia kacau. Macam tak faham bahasa pula. So itu je Ifa nak dengar. Tolonglah cakap Ifa pergilah bercuti dan saya takkan kacau awak macam tu. Nak sangat dengar yang tu. Ifa nak Ica mesej bos Ifa I think kan kes Ifa ni memang sangat ramai orang boleh relate tau. Betul. Betul, saya pun relate. Yang orang tak appreciate you have been working hard for too long. Tapi sebab engkau yang sentiasa buat benda tu without any complaint. So they just like macam ambil kesempatan on you. And they was like macam, kau kan memang boleh kerja. Ini kan memang kerja. Kau selama ni kau buat kau tak cakap apa-apa kan. So they were like macam, kenapa kau nak cuti yang macam tu? Sebab diorang rasa semacam it's been contohlah 8 months kau buat benda tu kau tak complain and then suddenly you want to complain. So they was like macam I dah cakap lah, diorang more pada ambil kesempatan lah. Betul, betul. Itulah kalau sebab you have been working hard so far. Sebab hari tu kan tempoh pandemik kan. So bila Ifa cuti, bila Ifa nak cuti, dia kata buat apa cuti, bukan boleh keluar pun, duduk rumah je kan, kerja je lah macam biasa. Sama Ifa. So Ifa rasa macam aku nak mental aku ni dah tak tahan dah. Tak. Takkanlah nak kerja je sampai mati ke nak kerja. Kita macam tak tahulah kalau company ni, apa yang Ifa pernah dengar daripada someone lah kan, kalau kita mati company akan cari lain tau. Tapi family, kalau kita mati family yang akan mendoakan kita. Dia yang akan selalu baca kat Al-Quran ke apa. Company ni dah lupa dah. Dah cari dah pekerja baru. So tinggalkan je lah company tu. Macam cuti je lah. Tapi Ifa susah nak dapat cuti. Approval tu memang susah. Yelah nak dia tengok tadi story kat Ifa pun macam pukul maghrib-maghrib pun meeting sampai malam. Betul. If macam kadang-kadang kan macam bersyukur bila ada waktu solat tu. Memang Nadi sangkut. Kenapa Nadi macam ni? Nadi sangkut. Anyway Fa, ramai nak pukul bos awak kat Twitter. Saya risau lah. Takkan sorok bos ni. Tolong jangan ada orang company dalam ni. Betul juga. Takut saya. Okay. Eh, Cah, tak ada cerita apa-apa nak share ke? Oh, anyway, Ifa, I'm sorry. Saya cuma nak cakap, ambil je lah cuti tu. Offkan je telefon tu. Betul, Ifa. Kena off telefon. Dia approve tak approve, dia tak ada hak tau, Ifa. That's your own cuti. Itulah, itu hak pekerja. Also, you need to fight for your own. Kau punya hak kan, fight for it. Jangan mengalah. Sebab kalau awak mengalah sekarang, benda tu akan berpanjangan. Betul lah. Sebab kadang-kadang fikir macam kita ni terlalu baik. Macam okay, diorang ni kalau cuti, nanti diorang tak boleh buat pula kerja ni kan. Banyak tinggal. Ifa terlalu fikir banyak orang kot. Terlalu fikir orang lain punya perasaan instead of sendiri punya perasaan. Macam tu lah. Sebab kerja ni, you need to be selfish. Serious talk. You need to be selfish. Tak kisahlah kau dalam bidang apa pun, you need to be selfish. Kan, betul lah. Kita dibayar gaji, ada so, annual leave kan? Apa tu? Nadi. Telepon Nadi. Telan telepon tu, tak dengar. saya tadi sanggup-sanggup lagi. Sangkut. Aduh, pindah rumah lagi. Oh, dah okey ke? Macam better je ni.
tak, Raina cakap jadi lama cakap Nadi faham perasaan Kak Ifa sebab dulu masa Nadi lepas dengar tak? Dengar. Ya, aku pun cerita lah lah ni. Luah lah apa nak cakap tadi. Kita nak sama marah balik kan. Nak inah lah. Jangan marah. Perasaan Ifa tu. Ifa tu. Dia faham perasaan Ifa sebab dulu. Aduh, aku tak jadi lah nak cakap. Nadi punya line delay tau. Kita dah sampai Perlis dah ni. Dia baru KL. Itulah. Nadi ni. Okay, cuba kejap eh. Sorry eh. Korang kita check line kejap eh. Nadi, cuba Nadi cakap kejap. Korang dengar tak? Lambat. Dia lambat. 5 saat kemudian. Sudah tu. Tiba marah. Kejap Nadi keluar. Jadi Nadi masuk balik. Okay, Nadi. Okay, tak apa. Kita sambung sembang dululah. Boleh, kita boleh baca tweet kot. Kita baca tweet betul. Mm-mm. Okay, kita baca tweet dulu eh. Dan saya nak baca tweet yang pertama ni daripada Zaid ni. Dia kata, Nadi dah jadi geng Kak Cah sekian. Masuk telefon dalam mulut. Oh, anyway, ramai yang boleh relate pasal cerita Ifa. I mean about work kan. Mm-mm. Sangat ramai yang boleh. So, saya nak baca dari awal lah yang tweet daripada awal kita start tadi. Saya perasan pun ramai juga macam Nadia anak sulung. Mm-mm. Sebenarnya. Betul. So, kepada anak sulung seluruh dunia, you are strong, tiba. Anak sulung perempuan. Anak sulung perempuan, nampak. Kita feminis kat sini. Anyway, Zaid, look forward ke nak dapat mesej masuk? Sorry, Zaid. Sorry, Zaid. Dah berata depan, jangan nak potong line, Okay, kita baca daripada Jiha. Dia kata, betul, expectation semua orang tinggi. I feel you, Nadi. Nak-nak macam Jiha. Cucu sulung juga. Lagilah, tapi itulah, kita ni hidup memang tak boleh nak please semua orang. Just do whatever you want to do. Nadi, kita tahu yang kita dah buat yang terbaik. Dia rasa macam nak peluk seorang-seorang yang... Nanti kita jumpa kita peluk-peluk. Jiha nama dia. Jiha. And then Toshio 96 just pun cakap, Alah Nadi, you are doing great. Jangan sedih-sedih. Ignore tau orang cakap macam tu. Ramai yang bagi sending hug ni. Mm-hmm. Atilas, Anish, Edina, Basuni, Ustaz. Chan Subang. Siapa yang nama dia? Chan Subang. Apa dia kata, Alah baru start dan sedih. I tak kenal you tapi you already doing your best, Nadi. Kenapa aku tepuk walaupun tak ada orang dengar? Lepas tu Zaid lagi berat tajuk malam ni. Terasa berat lagi perut anak. Perut anak ke perut Zaid? Perut Zaid. Zaid dan ni ramai juga yang nak pukul Bos Ifah ni. Siapa Bos Ifah tu, tolong bagi dia cuti 2-3 minggu straight. Imani marah. Nampak dia marah. Thank you Imani. Ni sama. Tapi Nis kan, dia memang ada cakap kan, dia memang susah gila cuti, especially weekend jangan harap. Betul. Ada juga baca dia punya ni. Kita like hug Nis. Ni, UK7 dia kata, life always exhausting us, but we actually always did our best. But when we take a break for a moment, people thought we are lazy. Yeah, agree. Betul. That's why kita cakap tadi, jangan dengar apa orang cakap. Sebab kalau kau dengar orang cakap kau nak rehat pun jadi tak rehat. Sikit hati je manjang. Betul. Jiha pun cakap kalau boleh balik on time. Silalah balik on time. Susahlah Ifa, susah nak balik on time. Kena ikat. So Johani kata, kita hati lah nak cuti sebab nak tidur kat rumah je. Betul. Awal ni boleh on up Masa PKP kan. Kopi aku nak cakap. Kenapa kopi? Masa PKP kan? Kan penat gila hospital, you know lah kan, time PKP macam mana kan? Saya pernah isi form cuti, saya tulis sebab nak tidur
And guess what? Saya punya sister kan, mula-mula dia macam, eh, kita dah tengah busy ni semua, tahu tak saya jawab apa? Eh, itu kan cuti saya, sekatilah. Saya cakap macam ni, sister approve ke tak, kan saya tetap tak datang kerja. 5 minit kemudian dia approve, eh. Sebab aku pernah tak cuti macam tu, saya kira nak rest. Buat saya sign dia macam, eh lah kan cuti kita, sekatilah kita nak buat apa dengan cuti. Betul, kita ada hak cuti tu. Kita nak celupuk ke, nak lentang ke. Lepas tu Sojung Hane dia cakap jangan sayang sangat company. I dulu sebelum I belah dari kerja lama, tiba-tiba dah ada pengganti. Siap minta I ajar pula staff baru tu. Actually untuk Ifa, kalau Ifa berhenti company ni, ramai yang akan maki Ifa lah. So Ifa tak boleh berhenti company ni. Kenapa diorang nak maki? Sebab kat Ifa banyak buat kerja diorang. Bukan. Banyak support diorang. Bukan diorang, maksudnya family, orang luar, orang sekeliling oh, tadi. Sebab company ni company ni agak besar dan kalau Ifa berhenti semua orang cakap kau tak bersyukur. Okay, macam ni Ifa. Okay, faham. Hidup kan, aku dah mula nak bagi nasihat ini. Tak, sebab saya pernah dapat peluang yang lagi besar tapi saya takkan tukar sebab saya tak nak korbankan happiness saya. So apa saya cuba cakap adalah, dan saya tak menyesal keputusan tu sampai sekarang dengan apa yang saya buat walaupun saya kerja hospital kecil je. Tapi saya happy sebab, you know, saya boleh cuti bila saya rasa penat. Saya boleh minta orang gantikan saya bila saya kata saya penat sangat. Bila saya sakit belakang, ada orang boleh tolerate. Dan kalau saya pilih keputusan yang kononnya hospital besar sangat dulu tu, selfish, orang selfish. Orang takkan peduli kau sakit ke apa ke, kerja kau, kau buat lah. Orang akan macam tu. So that's the difference. So saya nak cakap kat Ifa, if one day you feel like macam tak boleh nak handle dah benda tu kan, buat keputusan untuk diri sendiri. Betul. Tadah je lah telinga. Yang penting Ifa, apa orang nak alas, sekejap je. Baiklah, tiba. Jangan push diri. And dia, hidup kita ni terlalu singkat untuk kita terlalu push diri kita. Begitu. Nanti okay, saya fikirkan. Mana kan Nadi pun dah okey. Echah cerita, bila lagi nak dengar cerita Echah? Saya punya cerita, saya tak adalah cerita apa pun. Cuma saya macam relate dengan kerja lah. Macam, contoh macam hari ni. Saya kan kerja company yang ada hantar barang pergi site apa semua kan. Contoh macam hari ni, driver hantar barang pergi site. Orang site lambat. Jadi driver call saya bising. Okay, cini. Tapi bila barang lambat, contoh untuk another case, bila barang lambat, lori lambat, driver akan call saya. Cakap cini. Lepas tu bila customer complain dekat boss akan call saya. Cakap saya cini. Maksudnya, macam mana pun saya yang kena hadap, tapi macam tak ada pun macam bos saya tanya okey tak kerja, apa kenapa je. Dia tak ada tanya keadaan comfort kita. Things tau. Keadaan kita. Itulah, macam dia tak ada macam is everything okay, ada apa-apa ke, why macam ni, why macam ni. Dia terus macam serang je macam tu. Bos saya jenis kalau customer buat something yang salah, saya betul-betul teliti tak benda tu. Kalau supplier ke lori salah, saya ada betul teliti tak. Dia pernah cakap dengan saya, apa pun saya yang kena check betul-betul benda tu. Jadi macam for like, saya dah kerja situ dah 5-6 tahun, tapi dia tak pernah, kalau satu case yang saya solve betul, handle betul, tak ada dia kata okay good work ke apa ke tak. Tapi bila salah, korang tunggu. Adalah dia bagi saya dalam 3-4 bakul lah saya dapat. Jadi saya relate pasal kerja lah. Maksudnya kadang-kadang Bukannya nak macam hari-hari dia tanya, cuma ada certain time saya macam harap bos saya nampak saya buat benda tu well. Saya tekan benda tu tanpa masalah. Tak ada macam serabut ke apa, tapi tak, dia tak nampak. Kalau kita salah, okay. Kalau orang lain salah, okay, saya yang tak buat kerja betul. Tapi bila saya buat kerja betul, okay, senyap.
burung-burung pun kicauan. Dia tak appreciate. Faham. Tak, I think your boss is ego lah. More kepada ego lah. Betul. Jadi itu dah saya macam kadang-kadang dia dah lelaki dah pergi lama ni. Betul. Itulah. For once at least macam say something that you do well. Good job. Betul ya. Yeah. Saya nak dengar good job je sebenarnya. Sebab kita rasa macam berbaloi sebenarnya kita buat kerja tu. Kita pening-pening fikir. Saya macam okay lah, saya letak macam ni. Jom hak ramai-ramai. Kecuali ustaz. Kenapa? Hak. Oh. Betul lah, kecuali ustaz. Jadi itulah kita saya sebenarnya. Saya macam kadang-kadang ada juga yang macam customer appreciate, terima kasih. Tapi customer yang sama bila tak dapat barang yang dia nak, dia marah kita. Kau ni macam itulah. Saya macam yelah, kerja relate dengan customer ni susah sebenarnya. Kan, jadi itulah. Sekian lah, kita boleh sambung baca. Yalah, but you did great. Tu je nak cakap, you did great. Echa, you did well. Echa dah buat yang terbaik. Buat nangis Idina boleh tak? Nangis Idina. Macam mana boleh? We. Kan dia you. Okay. So kejap kita kembali kat Twitter jap, baca beberapa tweet. Kita berhenti di mana? Kenapa ada orang kata dia dengar cumi-cumi? Kita dah sebut cumi-cumi ya? Cumi-cumi? Siapa yang cakap? Yuki 7. Cumi-cumi tu yang cerita tu kot. Cerita siapa tu? Tak ingatlah tajuk dia. Bukan eh? Tak. Eh, lantaklah abaikan saya. Dia dengar kat melodi ada orang sebut cumi-cumi. Eh, ni Jiha, saya setuju dengan apa dia cakap. Seorang bos tak layak jadi bos kalau dia tak pernah fikir kebajikan pekerja. Dah bagi annual leave, lepas tu tak nak approve cuti. Apa? Betul. Betul, saya retweet. Tak apa kan? Sebab betul. Itulah saya tulis je kan. Banyaklah sebenarnya bos saya nak tidur. Ya, sebab tu saya tulis saya nak tidur. Dia approve tak approve, saya cakap kat dia saya tak datang. Nasib kau. Boleh pun sangin. So, Johani pun cakap cuti adalah hak pekerja. Betul. Betul. Nanti kan kalau kita jadi bos, tolonglah. Consider lah pekerja tu. Dia pun ada time rohat. Ingat tu, Ifa. Ingat. Ada orang cakap, good job Kak Echa. You are doing great. Betul. Okay. Kita nak baca cerita orang hari ni. Ayolah kita baca cerita. Start lagi macam cerita. Kita baca cerita yang serius-serius dulu eh. Biar saya yang baca dulu. Boleh. Baca. Walaupun saya tak ingat cerita saya mana satu je eh. Sekejap eh, saya baru nak buka cerita sebentar. Tak jumpa, babe. Biar ni, cangkaman. Cerita Aira nombor 6 eh. Cerita Aira. Jumpa tak? Bukan. Masalahnya. Kenapa orang panjang sangat. Kenapa Nadi bacakan dulu. Okey dah. Bacalah dulu Nadi. Aku tak jumpa ni. Aira punya dah ada. Ifa dah tolong cari. Okay, thank you. Okay. So Aira baca dulu eh. Okay. So cerita ni daripada Anish. Ataupun nama Twitter dia apa? N-R-A-S-H. Aku orang carilah Anish lah sebenarnya cerita. Hello, this is me, Anish. Before this, I memang active kat Twitter and really enjoyed my fangirl life. But now I'm kind of busy with my studies and my mental is kind of unstable since this mid-year. I think sekarang account I banyak rant ke, walaupun actually Twitter I ni memang personal, my personal and fan account.
But I really hope my mood will not forget me if I'm really inactive for a while. Melody fam means a lot to me. Sebab I ada ramai Melody moods walaupun I multi fan. Haha, tapi itulah I harap sangat you guys not to forget me. And also my fam kinda not that supportive with me being fangirl. But the thing is, diorang tak kata apa pun sangat kalau I beli merch. Cuma bising lah, asyik barang K-pop but I tak ada pun lah guna duit parents tanpa permission. Little did they know yang all this thing existence keep me sane nowadays. Lagi mental I unstable, lagi tempted nak beli barang tu. I mean like they don't even ask me if I'm fine and how I'm doing. And just jump to conclusion yang I ni tak professional, I should keep all that to myself. I harap diorang tanya, but okay. So, itulah cerita dia. Saya just nak cakap lah, Anis. Mungkin saya bukan family awak, but I hope that kalau kita orang yang cakap ni boleh comfort awak sikit. So, if kalau awak rasa tak okey, awak rasa awak perlu kau orang bercakap ke apa, macam kita pernah cakap dalam episod pertama dulu, kita orang ada. So, jangan pendam. It's okay, I know. Family ni memang akan impact kita paling banyak dari segi mental. So, awak jangan pendam sebab nanti mental awak lagi tak okey. So, if you want to lupakan benda-benda negatif dalam dunia ni, just talk to one of us. InsyaAllah, kita orang okey je. Okay? Jangan rasa diri awak seorang-seorang. Sebab macam awak cakap lah, Melody ni kan part of your fam juga kan? So, kita orang ada. Betul. Macam yang kita pernah cakap dululah, cari orang yang you rasa you percaya, you nak cerita kat dia, it's okay. You can just cerita je, kita orang akan dengar. So guys, kalau mungkin kita orang boleh bagi penyelesaian ke, boleh just share je. Korang dekat Twitter tu send lah banyak-banyak dekat Anish. Saya dah jumpa nama Twitter dia. N-R-A-N-S-Q-L-H. dia buat U-U-U-U. Macam Elena. Nurani Shakila. Sending cups. Apa? Imani kata dengan bunyi kipas. Kipas aku ke tu? Ke kipas saya? Saya tak tahu. Bagi kau semua berkipas malam ni. Saya dah jauh dari kipas tau. Siapa cakap? Siapa cakap saya dekat dengan kipas tu? Tadi Nadi tau. Kuat sangat. Sekarang saya dah jauh dari kipas. Pas tau. Okay, okay. Okay, so next story. Saya lah, saya gerak nak pergi satu cerita ni. daripada, saya rasa dia boleh sebut nama. Nama dia Imani. Akamelotti, saya nak, okay, dia kata saya rasa story ni. I nak dengar daripada Im Hyushik yang dia tu sebenarnya wujud. Dan I tak bermimpi. Ada, sabar. Oh, maksudnya dia nak dengar Hyunsik sebut, oh, Iman ni tu wujud. Macam tu ke? Tak, bukan, maksudnya Hyunsik tu wujud. Dia wujud. Iman ni, saya nak cakap lah kan. Orang yang kenal Hyunsik daripada debut pun kadang-kadang tak pasti dia wujud ke tak. Teruskanlah bermimpi. Aduh. Mimpi tu kan percuma, Iman ni. Tak apa, lagi 2 minggu, lagi 2 minggu. Itulah cerita Imani suatu sangat tu. Aku geram dia bisa dapat. Aduh, selingan. Bagus lagi. Weh, sekejap lah, ada orang cek kipas lah. Kejap, nanti apa ustaz cakap kipas tu panel kelima ke? Terpaling kipas. Nah, okay, dan sama cerita. Aduh. Okay lah, Ifa lah cerita.
Ifah punya cerita ni semua pasal tempat kerja je. Okay, ni cerita yang ketiga daripada unknown. Dia tak nak bagi tahu dia siapa. Okay, dia cakap sini, "Assalamualaikum Ifah, saya nak share cerita untuk Melody minggu ni, boleh ke?" Okay, siapa je kata tak boleh, mesti tak boleh kan? Okay, macam ni dia cerita, saya dulu protege atau dulu orang lebih kenal Slim kat satu company besar ni. Bos paling tinggi kat bahagian saya tu, saya namakan Bos F. Ada seorang lagi, belah bawah dia, saya namakan Bos Y. Kalau ikutkan surat, memang saya punya mentor adalah Bos F. Alhamdulillah, dia baik sangat-sangat sampai saya habis protege. Dia hadiahkan saya sebatang pen harga ratus-ratus. Terkejut teruk saya cari harga pen tu. Bos Y pula berbeza sangat-sangat. Okay. Bos Y nampak macam alim based on profile picture dia kat WhatsApp lah. Dalam 3 bulan macam tu, saya dengan company ni, time saya tengah buat kerja, tiba-tiba saya di-add dalam satu group yang mana ada 3 orang je dalam tu. Saya, Bos Y dengan unknown number. Saya tanya elok-elok itu group apa semua, Bos Y tak reply langsung. Saya dapat tahu unknown number tu isteri Bos Y. Isteri Bos Y rupanya cemburu saya kerja bawah suami dia. Masa tu saya sedih sangat-sangat. Yelah, saya baru kerja. Itu pun trainee. Saya tak ada pengalaman hadapi kes-kes macam ni. Serius, saya tak ada sebesar zarah pun niat nak bercinta masa tu. Okay. Isteri Bos Y selalu sangat provoke saya masa kerja dan itu sangat mengganggu mental saya. Sampai sekali tu, Bos Y ada mention saya dalam grup kerja, tapi mungkin dia tersalah tag code saya dapat baca yang dia save nombor saya ada perkataan betina. Bertambah sedih saya. Saya langsung tak pernah flirt atau apa-apalah masa sama waktu dengan tak ada flirt apa-apalah dia cakap. Lagi satu, grup kerja tu ada Bos F sekali. Tak sempat Bos Y delete, saya reply WhatsApp tu. Saya saja nak dia tahu yang saya dah baca dia mention tu. Macam-macam lagi yang isteri Bos Y tu buat kat saya. Mental saya sangat-sangat terganggu. Alhamdulillah, saya dah habis protege dan saya terus dapat kerja di company yang ambil tender dengan company yang saya join protege dulu. Itu sebab Bos F yang recommend. Alhamdulillah, saya bersyukur sangat-sangat. Tapi benda yang pertama saya fikir, saya akan hadap lagi Bos Y yang mana saya juga akan hadap lagi perangai isteri dia. Masa saya bekerja, isteri Bos Y masih lagi WhatsApp tanya macam-macam kat saya. Saya memang ignore. Tapi sampai satu hari tu saya geram, saya terus terang kat isteri dia yang saya kerja ni untuk tanggung keluarga saya. Saya single, tak semestinya semua lelaki saya nak kaut. Saya pun ada maruah. Isteri Bos Y ni pun buat saya seolah-olah tak ada maruah langsung. Lama juga isteri Bos Y tu tak reply. Kemudian satu hari tu dia reply, dia cakap minta maaf kalau terkasar. Dia kata dia ada masalah dengan suami dia. Saya minta dia bincang elok-elok dengan suami dia dan jangan libatkan orang lain dalam masalah rumah tangga korang. Alhamdulillah dah settle. Tapi tidak ya, saya salah. Saya ingat dah habis. Rupanya belum lagi. Isteri Bos Y sangat suka jaga tepi kain orang lain. Semua benda nak tanya kat saya kalau Bos Y masuk office atau pergi site sekali. Saya tak reply, malas. Sampai sekarang dia macam tak ubah sikit pun. Saya dah setahun kerja kat situ. Last kali saya tak nak cakap banyak. Saya nak dengar permohonan maaf dari Bos Y sendiri. Mengaku yang isteri dia banyak kacau saya. Ganggu emosi dan mental saya. Saya dah block nombor isteri Bos Y tu untuk kesihatan mental saya. Tapi saya still nak dengar dari Bos Y yang dia minta maaf. Okay, itulah cerita daripada Anun. Berat ya cerita ni. Itulah berat cerita dia. Tapi Bos Y ni lagi yang saya nak tampar daripada Bos Ifah. betul lah. Saya rasa macam annoying. Bos Y ni nama je mesti ya dia yang dah kenapa? Yali. Saya kata tak, masalah ni macam ya. Macam perempuan. Entahlah, apa masalah isteri dia aku tak faham lah. Geram pula aku. Unknown, saya tak tahu awak siapa kan. Unknown. Awak kena stay dalam circle Bos Y awak tu ke? Tak boleh ke awak, you know, cari kerja yang kalau boleh putuskan. Maksudnya, faham.
faham. Tak apa, nanti saya kita nanti kita DM bos. Eh, bos pula. Buat apa nak DM bos? DM Andun. Aduh. Nanti kita borak-borak dengan dia. Eh. Okay. Next story, Nadie. Oh, sekejap. Saya dapat DM. Saya masih mencari kerja lain. Tolong doakan saya. Oh, okay. Semoga awak dapat kerja lain dan lari daripada bos awak itu. Amin. Semoga awak dapat persekitaran yang baik dengan orang sekeliling, kerja yang baik. Dan urusan awak semua dah boleh lihat. Betul. Amin. Kita doakan dia lah dapat orang-orang yang baik. Kata Imran Kak Chah, kata Imran terpaling Islam. Apa ni? Sebab WhatsApp dia ke? Gambar WhatsApp dia nampak alim. Aduh. Okay, so Nadia boleh continue baca story. Aduh. Okay, ni pun dari Anon. Nak make it short, saya ni dah start kerja since umur 18 tahun. Saya tak ada peluang untuk sambung belajar. After habis SPM, saya kerja sementara tunggu result keluar. Jujur, saya excited sangat nak tunggu result. Sebab kalau boleh, saya nak sambung belajar. Tapi perancangan Allah lagi hebat. Tak lama lepas result keluar, mak saya meninggal. It was a sudden sebab mak saya memang tak ada sakit apa-apa. So, saya rasa macam satu tamparan yang betul-betul berat sebab saya memang tak jangka it happen. Disebabkan saya ramai adik-beradik dan bukan datang dari keluarga yang senang, saya buat keputusan untuk tak sambung belajar. Bila family lain tanya, saya akan cakap saya tak minat nak sambung belajar. Tapi sebenarnya, saya tak nak bebankan ayah saya. Ayah dah tinggal seorang, adik-adik saya kecil lagi and masih sekolah. So, saya pilih untuk tolong ayah. Sejak dari situ sampai sekarang, saya dah terbiasa kerja untuk family saya. Tolong ayah tanggung adik-adik. Saya happy sangat bila tengok adik-adik dapat sambung belajar sebab saya tak dapat peluang macam diorang. Sebabkan saya dah terbiasa, so saya memang kerja kuat untuk cukupkan apa yang tak cukup dekat rumah. Alhamdulillah, sekarang ada kerja dan gaji yang stabil. Saya percaya tu semua doa dari ayah dan adik-beradik yang lain. Saya tahu diorang tahu yang saya banyak berkorban untuk diorang. Cuma sometimes ada tahap saya rasa penat dan give up sangat, tapi saya tak ada tempat nak mengadu. Saya akan rasa bersalah kalau saya cerita dekat family saya sebab saya tak nak diorang ingat saya beban. Tapi manusia kan, kita mesti akan rasa penat. Saya cuma nak dengar at least someone dalam family bagi tahu saya yang semua benda yang berlaku ni bukan salah saya. Semua yang saya buat ni bukan tanggungjawab saya seorang. And it's okay to slow down a bit and take a break. Take a rest. Jangan paksa diri and kerja terlalu kuat. Saya tahu family saya bukan jenis yang lock pasal benda-benda macam ni. And saya nampak diorang hargai saya. Cuma saya nak sangat-sangat dengar kata-kata semangat dari diorang. So, pada semua yang dengar ni, saya nak bagi tahu, kalau boleh, biasakanlah untuk luahkan perkataan. Biasakan untuk hargai orang sekeliling. Kalau nampak diorang struggle, bagi tahu diorang ayat yang terbaik and sesuai untuk diorang. Sometimes kita as manusia perlukan saman untuk bagi tahu yang kita dah buat yang terbaik. It's okay to cry. Kalau semua yang kita nak tu menjadi and our feeling is valid. Sebab percayalah, kadang-kadang perkataan ni lebih deep maksud dia dari perbuatan. Itu saya cerita dia. So, tu Anur cerita kita macam lebih kurang tu lah. So, saya nak cakap kat awak, awak dah buat yang terbaik. Awak kuat hadap benda ni. Itulah. Saya pun sedih lah macam cerita dia. Dia A. A kan? Saya panggil dia A dah. Awak deserve big respect daripada kita orang. Betul. Sebab tak semua orang boleh buat apa yang awak buat. Dan awak sangat baik hati sebab betapa positifnya awak. Yang awak nak dengar hanyalah tu je.
So apa saya cuma cakap adalah you deserve more than that. Betul. So, thank you for being strong for all this while for yourself. We proud of you. Saya harap awak dengar dan awak bacalah kata-kata semangat daripada Melody kat Twitter tu dengan hashtag Melody tu. Ramai bagi support. Ramai yang bangga kita dengan awak. Ramai yang bangga dengan awak. Okay, kita baca Twitter lah ya. Boleh. Saya macam tak tahu genang di mata aku. Saya tak tahu nak mula dari mana. Ni saya nampak multi fan zone. Dia kata, I'm glad there is no plot twist in this story. In fact, your dad and siblings know that you are sacrificed for them. I just nak cakap you are appreciated. Kalau tak dekat sini, dekat sana nanti Tuhan akan balas segala pengorbanan you. Itu janji yang pasti. Alah, sedih lagi. Okay, saya dapat daripada Zahid lah pengajaran. DP WhatsApp tak menggambarkan keimanan. Aduh. Ni Zahid ada kata-kata hikmah. Dia kata, life ain't a race but a journey. For that, it is never wrong for you to take a break, lay down and enjoy the view of the sky. Do remember that you are braver than you believe, stronger than you seem and smarter than you think. And we are always proud of you. Betul. Zahid dah boleh kot buat orang kata buku macam Fatah Amin tu. Daripada dengar Fatah Amin, baik dengar Master Po punya kata-kata. Aduh. Sini Wana cakap, I wanna you one. Wana, cerita Melody ni kenapa sedih sangat. Aku terhenti buat AC, lepas tu nangis. Itulah. Jangan basah aku kan, nanti kena tulis balik. Takut yang tulis tu tulisan kembang. Jaga-jaga Wana. Cara tak masak pula kena buat balik AC tu. Alang-alang sedih kan. Alang-alang dah tengah sedih kan. Boleh tak saya nak sambung satu cerita? Inilah. Ini cerita daripada saya sendiri lah kan. Saya tak tahulah korang sedih ke tak. Tapi untuk saya nak cakap benda ni, saya fikir banyak kali apa yang saya nak cakap ni. Sebab saya tak pernah cakap benda ni ke orang, tapi ini apalah yang saya rasa di sudut hati sini lah kan. So, sebelum saya cerita, saya ringkaskan sikit lah saya punya history. Which, saya ni anak bongsu daripada 7 orang adik-beradik. Dan mak saya meninggal masa saya umur 1 tahun 3 bulan. Yang memang saya tak ingat muka dia langsung. Which, saya tak pernah tahu pun macam mana rasa adanya mak. So, saya memang membesar selama 18 tahun. Bukan umur saya sekarang yang 18 tahun tu. Maksudnya, 18 tahun bapak saya hidup tu. Memang dialah mak, dialah ayah. Okay. So, apa saya cuba cakap adalah, and then, saya nak cerita journey saya masa ketika ayah saya nak meninggal tu lah kan. So, ayah saya meninggal masa saya SPM. After SPM lah actually. After SPM. Which memang dah habis SPM masa umur 18 tahun. So, masa hilang dia tu, I just realise that saya dah tak ada mak ayah lah. Sebenarnya masa dia ada tu actually saya rasa saya ada mak dan saya ada ayah. Tapi bila dia tak ada tu baru saya macam oh saya dah tak ada siapa-siapa lah, something like that. But tapi saya tak mengeluh dan alhamdulillah family saya is not toxic. Which my family is a big supporter for me. Even though kita orang ni bukan jenis luah sayang, rindu dan sebagainya. Tapi diorang tak pernah menghalang saya apa yang saya suka. Macam saya minat K-pop ni pun kan. Kalau awak tengok bilik saya, saya macam-macam muka cansuk kat dinding ni. Kan, album kat meja apa semua. Tapi diorang just like macam, oh yang ni ke cansuk? Yang ni ke B2B? Diorang just macam tu je. And diorang pun macam, cansuk dah balik lah tu seronok sangat. Macam tu je, macam masa cansuk balik tentera itu. So maksud saya diorang tak pernah kongkong hidup saya lah kan. Tapi saya tak pernah dengar, saya takkan pernah dan tak boleh nak dengar apa yang saya nak dengar. Okay, actually sebenarnya saya tak okay. Lepas abah saya meninggal, saya tak pernah okay.
Walaupun orang nampak dia macam very huha-huha, happy-go-lucky, seronok je tu hari-hari keluar dengan kawan tu, kawan ni. Ya, yeah, itu adalah cara saya untuk distract diri saya daripada berfikir. Sebab saya memang tak suka seorang lepas ayah saya tak ada, saya tak suka duduk seorang. Sebab saya tahu saya kalau seorang saya overthinking. So, bila lepas abah meninggal tu, so actually saya sebenarnya minat account. So, tiba-tiba saya tukar career menjadi MA. Macam korang tanya, ada yang tanya saya ni doktor ke apa tadi kan? Tak, saya bukan doktor. Saya medical assistant. Saya kerja dekat kecemasan. Okay, saya medical assistant. Kenapa saya jadi medical assistant? Sebab ayah saya. Sebab ayah saya tu, saya banyak kali lah rasa nak give up actually. Sepanjang saya jadi MA, you know, 3 years belajar tu kan banyak kali lah ada juga rasa nak give up. The fact that I keep moving sebab saya fikir saya tak nak ayah saya, you know, kecewa dengan saya. So that's why saya keep moving sampai dah jadi macam mana saya sekarang. Dan saya tak tahulah, tapi saya sendiri rasa bangga dengan diri saya bila saya tengok balik diri saya yang dulu. Sebab saya tak sangka saya boleh sampai sejauh ni tanpa menyusahkan orang lain. So, perkataan yang saya nak dengar adalah for once. Tapi kalau saya cakap for once pun saya takkan dengar. Saya cuma nak dengar ayah saya cakap. Saya cuma nak dengar ayah saya cakap, I'm proud of you. Tu je. Oh, sedih. Alah, saya sedih. Kita semua dah buat yang terbaik untuk diri kita. Jangan sedih, jangan sedih. Ya, kadang apa benda yang kita nak dengar dari orang yang tak ada tu, itu yang itu paling sakit sebenarnya. Betul sebenarnya. Saya memang tak peduli apa saya yang orang tak bila. Tapi itulah, takkan dengar kan, nak buat macam mana. Itulah kisah saya ringkas hari. Walaupun tak apa-apa nak ringkas tak sikit. Okay, kembali ceria. Ceria, tiba nak bertukar ceria. Tak boleh lah bila cerita masa family ni automatik banjir. Jadi kita nak sambung apa ni? Apa jom lah kita. Boleh lah abang. Bolehlah baca story-story yang tak terbaca tu. Dah beringus tu. Aku dengar Iman ni, I nak bagi tisu ni. Saya pernah okay. Ambil ni. Iman ni ni nak kena talak dengan aku ni. Itulah satu hari aku jumpa Iman ni ni. Ni, saya suka ayat ni. Don't take your parents for granted. Yes. Betul. Oh, aku baca mesej-mesej kan, jadi lagi sedih lah sekarang. Baik, korang sambung cerita. Okay. Saya sambung cerita okay saya. Okay lah, okay. Nadie. Oh, Nadie. Okay lah. Nadie punya cerita ke apa? Nadie lah yang baca. Okay. Nadie punya ni pendek je. Yang ni dari... kita boleh sebut nama dia ke? Yang kalau saya hantar nama tu bolehlah tu, melainkan saya cakap dia unknown. Okay. Ini dari Prof. Syahman 98. What do you want to hear the most? Okay, ni best lah. Jom pergi konsert K-pop dengan aku and from who? Karuan. Itu pun kalau aku masih bernafas untuk jumpa kawan yang berkata begitu. Nak pergi konsert sama-sama lah dengan kawan dia. Nak merasa pengalaman pergi konsert. Boleh-boleh nanti. Pak Syam.
Pak Syahman. Pak Syahman. Show yourself. Macam mana nak ajak kalau awak tak menunjukkan diri? Ya, betul. Maksudnya dia tak ada kawan K-pop lah yang boleh ajak pergi konsert sama-sama eh. Tapi kan mungkin. Tak apalah, nanti adalah orang ajak. Jom pergi konsert B2B tahun depan, 10 tahun. Betul. Kacau. Saya je ke? Saya punya line tak okey ke ni? Tak ada okey, kenapa? Saya punya line okey. Okey sebab saya dengan Nadi macam jauh. Delay. Okey je semua. Okey. Saya semua okey je. Korang, kisah yang korang baca yang pasal yang dia pergi belajar daripada umur 18 tahun yang kisah sedih tadi tu kan, yang pasal family dia actually tak ada plot twist lah dalam kisah dia, cuma dia dah lakukan terbaik, dia hantar kat saya. Aira, thank you and tolong sampaikan kat semua orang, terima kasih atas kata-kata semangat diorang. I cried a lot, you two did so well, saya boleh relate dengan Aira, rindu and nak sangat diorang tengok kejayaan kita semua. Hugs to everyone. Benda lah tajuk hari ni. Tak nak lah pilih tajuk macam ni. Istilah ni. Berat. Korang boleh kelam lagi cakap benda bahan ini idea dia. Korang boleh kelam je lah marah. Ni bak kata Yuki 7 ni. Bak kata Zaid Subir tadi. Berat cerita malam ni. Tapi perut dia makin berat tak? Betul lah, saya sokong Zaid lah. Aduh. Eh, ada cerita lagi tak yang belum cerita? Ada. Ifa punya cerita. Ada. Ifa punya cerita. Dia daripada twin Melody. Melody ni dia twin tau. Okay, dia cerita. Hai Melody, saya final semester fashion student jadi untuk sekarang ni. What I want to hear the most is from my lecturer. Saya nak dia cakap, baju saya buat boleh dijual dan dipakai. Baju menjadi. Senang cerita, saya nak dia suka dengan design baju saya. Actually, my twin nak hantar story juga. Tapi memandangkan story kita orang lebih kurang, so dia tak hantar story. Dah anggap je story ni dari kami berdua. By the way, my twin also Melody. So, yang twin Melody ni, dia cakap dua-dua adalah ni lah, fashion student. Dan dua-dua nak sangat dengar lecturer dia cakap dia punya baju tu boleh jual dan boleh dipakai. Maknanya dia design baju lah Betul, fashion student design baju lah. Tapi dia menjahit? Design dan design menjahit. Dua-dua lah rasanya kan? Okay, so twin. Sebab dia ambil kursi kan? Saya tak tahu siapa awak. Tapi nanti cuba DM saya kat Twitter. Hantar design awak kat saya. Pandailah saya buat apa dengan design tu nanti. Saya nak tiba saya Melody. Tiba awak ada kawan Zaid ke? Design something for Melody. Dan Zaid pula tukang buat baju. So saya akan arrange kan. So awak hantar je design. For sure. Itu design t-shirt. Ini design baju lah. Dress ke? Baju pengantin ke? Mesti dia pandai buat design juga kan? Okay, saya nak kahwin. Tapi nanti saya order kat dia. Oh, wow. Wow. Tiba kan? Besar janji momen tu. Tak adalah. Tapi saya nak tengoklah. Kita nak tengoklah kan design dia kan? Betul tak? Share lah design. Okay, nanti twin Melody. Tu share design ni. Saya ada cerita. Saya tak tahu ni siapa. Kejap mah. Dia kata dia nak share anon. Okay. Saya pun tak tahu nak dengar orang cakap apa kat saya. Hush. Tapi kan saya rasa macam saya nak dengar dari my Twitter mode yang dia orang happy kawan dengan saya. Sebab I don't know why, but sometimes saya takut saya ni macam annoying ke apa. Dahlah saya ni kadang suka bergurau. So saya sangat berharap saya tak buat siapa-siapa annoyed atau tak suka dengan saya. Apa-apa pun, my moods are the best. I love you all. Tambahan, saya nak dengar Max ni nak belanja phone baru. Dari sesiapa je lah, sebab saya memang nak tukar phone baru. Tapi saya dah broke. Okay, tu je nak meluar. Thank you Melody, take care.
ada note lagi korang. Ni akak. Oh, dia kata. Oh, okay. Itu saja. Dah kantai siapa? Walaupun dia dia unknown, tapi daripada luahan ni saya sudah dapat teka dia siapa. Yang Max ni nak belanja phone baru tu. Unknown. Keep on dreaming lah. Kecuali kalau awak pergi kedai, awak pergi kedai handphone, nak nak beli handphone lah. Itu orang boleh cakap dengan awak. Nak belanja, lambat lagi. Siapa lah? Saya curious lah. Saya macam tahu siapa dia. Okay, nanti anyone, okay. Anyone tolong mengaku siapa dia ni. Okay. Cerita dah habis. So, next story. Kita ada story lagi. Saya ada, ada lagi satu. Okay, ada lagi satu. Okay, baca dulu. Siapa tu lagi satu? Okay, Nadi. Hi, Melody. Ini, ini boleh ni ke? Ini dari Atilas 7. Hi, Melody. Tak tahulah cerita I ni berkait ke tak, tapi nak share juga. I nak dengar, I dah post order you dari junior I. Junior I ni... Junior I ni part-time baker. So hari tu adalah order mini cupcake sebab I nak support business dia. I order bulan 8 tau. Sampai ke hari ni dia tak post weh. I actually tak kisah pun duit tu. RM30 macam tu. I macam nak sedekah je lah kan. Tapi mungkin tak ada rezeki I. Adalah remind dia hari tu dan dia kata esok post. Entah esok tu bila. I jenis tak suka nak cakap banyak kali, so diam je lah. Tapi lately ni dia adalah reply story I, jadi teringat lah cupcake. Oh, entahlah mungkin dia tak sempat or maybe business dah besar sampai tak post-post order I tu. Doa yang baik-baik sajalah. Tapi yang cerita ringkas, harap I dapatlah dengar ayat tu dari dia. Allahu Akbar. Lain macam mana nak orang post. Ya, faham. Tapi dari bulan 8 kot, sekarang dah... nak masuk bulan 11. Seller ni tak rasa bersalah ke? Mungkin dia order seller ni. Cup tak sampai lagi. Kek dah ada, cup tak ada. Tak pun mungkin dia fikir design cupcake tu ke? Mungkin lah. Tu yang post lambat tu. Tak, orang yang berniaga macam ni kan? Tak rasa ke perniagaan dia tak berkat? Tak berkat ke buat orang tu? You know, saya rasa kagaknya dia fikir macam, oh dia jual kat sini dia ke. Dia tak, oh tak apalah sini aku, bila-bila je lah aku, aku boleh post. Ah, saya rasa dia fikir macam tu. Bukanlah nak cakap apa, tahu kan kalau macam isu member, isu senior ni kan. Dah lah kadang-kadang kita beli sebab fikir kau member, sebab fikir kau senior, sebab fikir kau tu kenalan apa semua kan. Betul. So macam pas pun kau buat orang macam ni. Dah lah kadang-kadang beli, lepas tu tak sedap nampak luar pengalaman sendiri. Betul, betul. Lepas tu harga mahal. Beli nak support member lah lah. Sendiri yang tercidur. Tapi kepada yang hantar story tu, saya doakan awak dapatlah makan cupcake dari dia. Dan kalau by next month dia tak hantar, awak bagi tahulah saya belanja awak cupcake. Sesih dengan cerita cupcake ni. Dia orang tulis 3 bulan ke buat cupcake? Kelakar lah. Cakap tadi mungkin fikir design. Pasal ada juga orang tulis tolong okay, seller, tolong kepunan kawan. Fikir resipi baru ke tiap 1 bulan tu? Tapi saya pelik. Tak tahu nak letak ke nak sedih dengan cerita cupcake. Reply story orang yang beli tu macam, macam mana kau tak tak post tapi kau boleh reply story macam like nothing happen. Kan? Tanpa rasa bersalahnya. Allah. Sampai selut lah orang macam ni. Sekejap eh, saya, saya dapat DM daripada Twin Melody tadi. Dia kata design baju dengan jahit baju sekali sebenarnya. Dia design dan jahit. Lepas tu dia cakap, I actually pernah buat kostum inspirasi dari ayam sebab Sunji keluarkan lagu Chicken. Dia macam, wah nak tahu. Curious. I want to see. Ah, post lah. Tak pun post lah dekat Ifan. Post, please, nak tengok.
Betul. Nak tengok yang kostum ayam. Mak tahu saya boleh beli untuk Nadi ke. Orang. Orang. Ada beli untuk saya. Ada orang. Korang ada orang buka derma kilat untuk pembelian cupcake. Bagi mangsa scam. Saya tak tahu nak cakap apa. Habis saya terhibur. Kenal lah yang korang ni. Melodi, melodi. Ini mati. Perangai sama dengan itu. Mati fan. Dia buat perangai. Aduh. Ada siapa tweet mati fanzone cakap. If you come from family yang macam I, yang tak biasa express your love, cuba macam ni. When you achieve something, when you achieve something, simply ask them, mama, ayah bangga tak dengan adik? They will eventually say what you wanna hear. Ah, oh betul juga. Tapi kan macam saya cakap, kan dah terlambat. Yelah, tak. Memanglah, maksudnya mungkin untuk orang yang ada parents lagi, awak ni kenapa? Janganlah macam tu, Aira. Ataupun dengan adik-beradik. Tak nak pesan lah kan. Saya nak pesan lah untuk orang yang masih ada parents kan. Sebab saya dulu antara orang yang take for granted. You know, korang kan, saya ada benda, saya tak tahulah bila saya buat benda ni sebenarnya saya rasa pitiful kat diri saya sendiri. For the first time in my life, saya rasa macam pitifulnya kau ni. Ha, macam tu. So saya nak cakap daripada umur saya 18 sampai lah sekarang umur saya dah 26. So almost 8 tahun since abah saya tak ada. There is one thing yang saya buat every year on repeat. Tanpa orang lain sedar. Saya ada menyesal satu benda yang remeh je. Remeh je, which ayah saya sangat suka tengok wayang. Okay, dia big fan of Marvel. Dia sangat suka tengok wayang. Dan saya pula sebaliknya. Sebenarnya saya orang yang tak suka langsung masuk panggung wayang. Saya memang sangat tak suka. Sebab saya rasa macam bising lah. Lepas tu macam skrin besar-besar, mata aku tak tahu nak pandang mana. So saya memang tak suka tengok wayang. Tapi lepas dia tak ada, saya ri sebab saya cakap tak nak masa dia ajak saya tengok wayang. So for 8 years, apa yang saya buat adalah saya adalah orang yang terpaling tengok wayang. Betul. Sebenarnya. Terpaling tengok wayang eh. Yelah, this kind of regret korang takkan boleh putar balik masa. I mean, it's kind of selfish lah untuk saya cakap. Saya pergi tengok wayang tu untuk comfort diri saya sendiri je sebenarnya. Sebab atas rasa regret yang saya dulu bila diajak, saya selalu macam tak nak lah, tak nak lah. Padahal benda senang je diajak teman, kan dia suruh bayar pun. So, jangan take for granted lah. Benda sekecil-kecil, mak ajak pergi kedai pun ikut je lah. Esok kejap lagi kau jadi macam aku, pergi kedai hari-hari dah. Apa sebab? Benda yang tak nak ikut selalunya ni era orang ajak pergi kenduri kahwin. Ah betul, betul. Itu aku pun tak ikut. Itu je. Rasanya saya kena ikut pergi kenduri kahwin lah kot lepas ni. Awak boleh kahwin? Taklah. Pergi ikut kenduri kahwin. Bukan saya nak kahwin. Kita dah habis story ke? Dah. Ah, dah habis baca rasanya. Mm-hmm. Okay, kita sambung baca. So, saya nak dengar. Boleh tak ramai-ramai tweet saya cantik tiba? Apa benda? Kisah seram meringkas. Apa benda? Alhamdulillah, tadi kan sedih-sedih. Saya nak hiburkan keadaan. Aduh. Sensitif lah semua. Tiba lah ni angin. Okay. Kita baca dekat apa Twitter. Apa ni betul-betul dia tweet saya cantik? Aku benci lah. Dia bukan cakap Aira cantik. Dia kata saya yang cantik. Saya baca juga, saya cantik tu untuk diri sendiri lah. You should kena. Ah, boleh lah. Asalkan hari ni lah saya nak korang puji oh, lah diri. Kena. Tunggu aku reply tu lagi. Dari Zahid, kenapa tak nak pergi kenduri makan free tu unlimited refill? Zahid, kau orang nampak kalau refill tu malu lah. Tukar pinggan lain. Bapak masuk balik kan, pusing kot belakang, masuk balik dekat yang pintu gerbang kan. Bapak salam balik.
Aduh. Kalau orang cakap, tadi bukan nak makan. Tak, Ana baru sampai. Mantap, kan? Aduh, ya Allah. Saya baca ni. Saya sayang diri saya. Love yourself. F gitu. Be who you are. Bila aku teringat pondan tu, ya Allah. Be who you are. Risau. Risau. Oh, a cute carrot cakap speaker semua cantik dengan speaker semua cantik tapi yang dengan ni lagi cantik. Oh, tiba. Speaker tu speaker. Apa ke maknanya kita orang ni? Confused. Bukan speaker. Speaker kita yang bercakap ni. Oh, okay. Okay. Ini confused. Bisa jadi bangan pula bunyi tu. Yes. Imani, Aira. Imani ini dari Son Johani. Ya, Aira. Ramai yang cakap. Siapa yang nak cakap? Aku penat lah dengan korang ni. Susah lah. Dari Iman ni. I hari-hari puji diri sendiri. Jangan risau. You memang. Iman ni. You memang. Alah. Iman ni ni tak cakap pun hari tahu dia puji diri you hari-hari. Dia punya confident level tak ada orang boleh beat doh Iman ni ni. Dari So Johani, di Aira drop gambar banyak-banyak untuk pujian saya cantik. Ah, sila Aira, sila. Kalau tak ada orang suruh awak drop gambar tu. Eh, ada gambar. Ada orang tulis, melodi memang macam ni. Sekejap nangis, sekejap gelak. Penatlah. Macam ni konsep dari tu, konsep roller coaster. Melodi memang. Apa dah macam B2B. B2B pun suka buat kau nangis. Sekejap ketawa sekejap. Ni apa ni? Daripada Orange Melody 19, dia kata saya hilang ayah saya 6 September. Yes, betul. Jangan take for granted. My dad teringin nak makan bihun soup dan sampai habis umur pun saya tak sempat belikan because busy PDPR. Teaching video. And rasa bersalah regret tu sampai sekarang. So if apa yang parents awak semua nak even simple, cuba tunaikan. Betul. Lepas tu ada lagi satu tweet juga daripada Hey Miu. I dah lama tak dengar Melody since the day I lost my dad. Bulan 10 ni macam roller coaster hidup I. Macam-macam emosi ada. Tengok TL hari ni macam sedih je. May Allah is everything for those who are having a hard time. Sending hugs. Sandy Hart to you too. Sandy Hart to Fee juga. Sandy Hart. Lepas tu. Sini Melody. Oh, Dina. Dina. Baca lah awak. Bila dapat result dekat. Bukan. Baca dari atas. Dari atas. Tolonglah baca. Maaf. Aku tahu dia. Semana baca. Okey, saya baca. Dina kata saya tak pernah dapat kata pujian dari my family, kena condemn je banyak. Semua saya buat bagi dia orang salah. Bila dapat result dekat walaupun bukan 4 pointer, dia orang tak respon apa pun, bagi bukti je. Then bila dapat wakil negeri ke kebangsaan untuk tournament, saya cakap buang masa. Tapi saya okey je. Dah biasa. Oh, bila dapat Dina. Result dekat. Oh. Dina, awak bukan okey. Awak pretend to be okey. Betul, Dina. Jangan biasakan diri macam tu. Saya ada dapat DM lagi satu. rasanya DM ni dia boleh rasa ramai boleh relate. Dia kata ini, "Salam Kak Ifa, saya rasa saya dah tahu apa yang saya nak dengar sangat sekarang ni. Saya nak dengar orang cakap, hai awak. Hai awak menang giveaway kali ni. Saya nak dengar untuk 10 kali. Saya tak faham apa keteruk sangat luck tak pernah menang." Dia kata macam tu. Awak siapa? Dia nak anun. Dia tak beragi sebut. Mana aku nak bagi album kalau dia anun baik review. DM sekarang. Awak DM sekarang. Nak review ke tak nak review? Ada orang nak bagi album. Jangan aku. Aku jarang pemurah. Baik reveal diri. Cepat. Lepas tu sini saya nampak Siki 10 ada di tweet.
just like how B2B give us comfort and strength, listening to Melody stories and heartwarming support really made my day. Thank you, Melody. Okay. #hashtag you should 14 hari lagi. Okay, okay. Ni, dia suruh reveal. Dia suruh reveal sebab dia nak album. Siapa? Kelakar lah. Asal saya tahu je. Nama dia Egi Melody. Lila Chansubi. Tak apa, nanti Ifa tweet dia punya ni. Dia punya. Oh, saya rasa saya tahu dia. Oh, tahu dia. Sekejap. Saya rasa. Dia punya gambar purple eh? Chansubi purple. Yap. Dia okay. Nak album Myra. Sila DM dia. DM lah. DM Myra sekarang. Tanya. Tanya. DM lah saya. Patutlah dia dah dapat lah kan apa yang dia nak dengar kan. Tanya. Lambatlah. Awak menang giveaway. Tak dapat lah. Dah. Lepas ni siapa yang tweet saya tak layan dah. Seorang je saya layan. Tiba-tiba meriah. Dah, dah. Kenik lambat. Sorry Kenik. Next time. Nadi, ada orang DM Nadi, sila tengok eh. Hah? Ada orang DM dia tahu ada. Eh, dia bagi tahu saya dia DM Nadi. Oh, tak dapat pun DM. Eh, tak dapat DM. Awak cerita kat saya lah. Jangan cerita kat Nadi, jahat tak? Sekejap dia copy. Aduh, lain macam. Anish kata dia tak speak, dia tak nak album, dia nak season greeting ah sudah. Oh, dah mahal siut. Meninggal. Aku fikir. Aira, saya rasa ni untuk Aira kot. Kenik cakap akak speaker pilih kasih. Nasib lah. Aku yang terjawab kan. Dia nasib lah, siapa cakap dulu. Bukan kira. Come on lah. Ah, betul, tengok Zaz kata. Siapa ada permintaan minta cepat. Eh, dia nak suruh aku tunaikan ke? Kejap tadi macam ada nampak ni dari Edina. Dah habis story ke kalau macam tu nak dengar Kak Acah cover lagu B2B? Allah. Ini dia kan dari hari itu tau saya rasa. Nak juga dengar Kak Acah karaoke. Okay, okay, saya dah dapat DM daripada orang yang hantar kepada Nadi tu. Dia cakap kat sini. Sumpah saya tak dapat pun. Okay, mungkin awak ni kot. Tak, okay lah saya baca. Hai, boleh lagi ke send story? Dia kata, saya anak bongsu perempuan dalam family. Dan I ada satu kakak 5 tahun lebih tua daripada saya. But unfortunately, she didn't really show me someone yang boleh rely on. But instead, I'm the one why need to do the duty. Oh, dia cakap sini dia perlu lakukan segala duty. Saya tak kisah semua tu sebab saya buat tu untuk ibu saya. Cuma saya nak tanya, is it normal for someone older than you but you the one who need to teach her about attitude and responsibility? I'm still 18 but I already need to think about adult things. And sometimes it really affects my mental. I tak benci kakak I sayang dia. Cuma itulah. Kadang-kadang rasa pelik kenapa dia pernah buat macam tu. Dia kata dia yang kena ajar kakak dia segala responsibility, attitude. Dan saya pun ada abang yang macam tu, which is abang sebelum saya. Dia bukan kira umur tau sekarang. Ada orang lahir memang tak ada common sense. Itu saya boleh cakap. Saya rasa masalah bila dia tak ada common sense, automatically dia tak ada responsibility. Okay, instead of kau buat diri kita buat diri kita stress, fikir macam kenapa dia macam ni eh? Kenapa benda macam ni pun tak boleh fikir? Kenapa benda macam ni tak nak buat? Kenapa aku yang kena buat? Okay, let's say saya cakap ni atas pengalaman saya dah lama kena handle orang macam ni tau. So instead of kita fikir macam tu, lebih baik kau fikir je lah dia ada masalah psikologi yang kau rasa macam simpati kat dia. Macam tak apalah, memang lahir tak okey sangat kot. Macam tu. Supaya kita tak stres. Kita positif sebab je lah. Sebab orang yang tak ada common sense kan. Orang tak ada responsibility ni memang susah. Tapi kalau, ni sebab dia cakap pasal kakak kan. Tapi kalau pasal kerja, tampar je orang tu. Anak orang, jangan ditampar. Dari marah-marah sebab dia marah pasal benda lain really. Macam tu.
Inilah daripada Mira. Dia kata, oh my god, I can totally relate to this story. Of course, aku sayang kakak aku, tapi itulah. Tu Zahid kata, dia beranak otak tinggal dalam perut mak dia ke? Zahid seronok eh, main mak orang. Eh, okey lah. Kita dah 11:30. Korang. Jangan request kat saya. Dia album Mifah, dia album Mifah, dia album Nadia, dia album. Korang request tak ada. Apa ni? Saya sayang album saya. Tiba. Nantilah kalau saya ada baik hati ke. Tiba. Saya buat. Dia melodi. Kita tak bolehlah buat hari ni. Semua satu hari. Next time, okay? Next time kita akan buat untuk pendengar. Pendengar melodi, ha. Orang yang setia. Orang yang saya nampak tweet. Hai. Tak pasal-pasal dia mention aku ni nak album. Oh boy. Siapa tu? Yang selalu kena, share story kena. Tu. Oh, saya tahu. Saya berbincang Okay. Kau orang lain. Ya Allah, kenik ni. Dia muntah lagi lah. Okay lah. Marilah kita menamatkan kita punya apa? Melodi. Tiba tamat kena. Okay, korang ajak. Sebelum tu, next melodi kan. Saya tak bincang pun ni, saya cakap random je. Saya tak tahu lah Ben pukul saya ke depan ni. Tapi saya nak cakap juga. For next melodi kan. Saya tak nak lah pilih tajuk daripada kita orang dah. Korang hantarlah kat group tu. Nanti kita orang pilih mana yang best. Tajuk. Nak dengar cadangan dari korang pula. So this time, terbuka kepada semua pendengar melodi. So hantar je any tajuk yang korang rasa nak dengar. Dan insyaAllah kita akan buat tajuk tu pula lah next time. Tapi tak nak tajuk nangis-nangis ni. Kembalilah tajuk berpantun ke apa ke. Lawan pantun ke. Itu masalahnya yang kena pantun kita. Bukan dia orang. Betul juga. Buat hal. Saya kan bagi contoh. Jangan pakai dia macam-macam. Buat hal eh, Kecha. Ni, diorang kata ada nak idea tapi malu nak suggest. Suggest je hantar kat group ataupun DM any of us pun boleh. Lepas tu ada juga tulis tak nak cerita seram ke. Boleh kongsi ke? Cerita seram pun boleh. Kalau cerita seram, aku tak masuk. Cukai tu. Kenapa? jangan. Benda-benda. Lepas tu kita tukar tajuk seram ti. Seram ti, okey. Ati dah ada cadang kat dalam group. Tajuk saya seekor kucing. Cadang ni bukan kucing kot. Kena sedar diri kot. Betul lah. Saya nak cakap berapa minggu lepas saya pergi zoo. Tu je. Aduh. Okay, so nanti korang ada idea apa-apa, korang hantar je kat group. Atau korang rasa segan, tak nak macam orang tahu idea tu dari korang ke apa. Just DM je. Kod-kod lah idea korang terpilih dapat album. Ha, mana tahu rezeki kat situ. Kan? So, hantar je. Bukan album saya, album kat Cah pula saya guna lah. Album saya dah bagi orang. Saya guna album orang lain pula. Aduh. Ada lagi Zah yang saya sebuah mesin basuh. Ya Allah. Aduh. Aku penat lah. Okay. So thank you so much untuk hari ni. Saya hargai semua orang yang ada dalam ni. Semua orang yang setia dengan Melodi. Daripada episod 1 sampai episod 5. Pejam celik dah almost more than a month. Kita bersama. Oh gitu. A month dah lah. 2 month lah. Oh 2 month eh. Oh sorry. Nampak sendiri tak ingat. Nampak. Terima kasih banyak. So korang doa-doa lah. Sebab 27 ni kemungkinan kita orang 4-4 orang akan pergi piknik. Kok kita buat live tiba. Okay, saya cakap bila? Je. Saya takut kita piknik. Tiba. Piknik apa? Saya pukul saya. Piknik apa saya tak tahu. Dia cakap tambah bintang Saya diam je. Cakap tak bincang saya tak tahu. Marah saya kan random je. Semua. Dah. Okay. Kita marah dalam grup persenan jadi. Jangan marah sini. Jangan marah sini.
So terima kasih semua. So korang ada apa-apa kata appreciation tak nak nak bagi tahu dekat pendengar Melodi kita? Saya ialah macam mana saya cakap, thank you lah korang yang dengar ni. Lepas tu selagi korang boleh appreciate siapa-siapa lah, siapa-siapa pun, buatlah sementara masih boleh. Jangan nanti nyesal lah tak cakap thank you ke orang ni, tak nyesal tak cakap orang ni apa-apa je lah. Kan, pujian tu tak boleh bagi, pujian tu tak bagi korang mati pun sebenarnya. Okay, itulah. Sekian, wassalam. Dah lah. Nanti pun nak cakap semua thank you yang mana bagi warm wishes kat kita orang. Itulah nak cakap, korang kena ingat kena sentiasa berterima kasih dekat diri korang sebab korang dah sampai ke tahap ni. Kita semua faham benda tu tak mudah, tapi korang pat yourself lah. Korang kena bangga dengan korang punya achievement diri sendiri. Yes, betul. So, terima kasih.